Salam guys. Aku nak tanya korang sikit pasal perkara ni yang sedang berlaku. Hari itu, The French League telah postpone perlawanan PSG menentang Lens di dalam perlawanan title decider untuk League One. Untuk accommodate PSG di dalam preparation mereka menentang Liverpool di dalam Champions League nanti. Lens dengan PSG tengah fight for the top of the table. Cuma 1 poin saja beza. Dan kelab ni pun membantah sekeras-kerasnya kerana match postponement ini untuk PSG pasal dia advantage untuk PSG, bukan advantage untuk orang. Kalau kau tanya aku macam tak aci lah. PSG ada lawan Toulouse nanti in League One 4 hari bulan dan lepas tu dia lawan Liverpool 9 hari bulan dan lepas tu menentang di Anfield 15 hari bulan. Sepatutnya game tu dekat tengah-tengah ni. Tapi sekarang dah tak ada dah. So, dia postpone game tu ke a later date. Dan ini match untuk Liverpool. Kita ada FA Cup nanti lawan City. Dan lepas tu menentang PSG di Parc des Princes. 9 hari bulan itu. Tapi di tengah-tengah, kita ada lawan Fulham. 12 hari bulan. Dan lepas tu kita kena lawan PSG at home di Anfield. So kalau katanya aku, sangat unfair untuk Liverpool dan juga Arsenal pasal diorang title decider. Liverpool pun nak qualify to the next round. A very tough team. Tapi kita kena take, we need all the advantage that we need lah. Patut ke Premier League delay kita punya game lawan Fulham nanti so that kita boleh prepare. Pasal PSG ada 1 minggu selepas game dekat Parc des Princes nanti, dia ada 1 minggu untuk prepare menentang Liverpool di Anfield. Kita tengok sajalah.